PM Anwar tolak tuduhan kerajaan madani menentang Islam. Ketua PKR Melaka seru jentera parti pergiat usaha tangkis serangan maklumat palsu di media sosial. Bersatu akan tetap teruskan aduan berkait kewujudan ST bagi jatuhkan Muhyiddin Yassin. Warisan percaya skandal cari gali mineral di Sabah akan jatuhkan GRS dalam PRN. Faiz Fazil tegaskan kegagalan urus perpaduan dalam gabungan PH boleh beri peluang kepada PN tawan Johor. Dan gerakan seharusnya kekal dalam gabungan politik yang lebih besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim menolak tuduhan tidak berasas bahawa kerajaan Madani menentang Islam. Sebaliknya menegaskan bahawa pihak lawan sengaja memperalatkan isu agama demi kepentingan politik. Berucap pada sambutan ulang tahun ke-27 Reformasi Parti Keadilan Rakyat PKR, Datuk Seri Anwar menyelar sikap segelintir pemimpin pembangkang yang menggunakan agama sebagai topeng untuk menyerang kerajaan dengan kata-kata kesat dan tuduhan liar. Datuk Seri Anwar berkata, jika teguran dibuat dengan niat baik untuk memperbaiki akhlak selaras dengan gagasan madani, beliau bersedia menerimanya namun menolak jika kerajaan dituduh sebagai anti-Islam. Dalam hari itu, Datuk Sri Anwar turut membandingkan rekod pentadbiran Perikatan Nasional PN yang menurutnya gagal memperkukuh agenda Islam malah menambah lesen khas nombor ramalan. Beliau berkata perjuangan reformasi sejak dahulu mengajar rakyat berani menegur menggunakan fakta bukan melabel orang sebagai kafir atau munafik tanpa bukti. Dalam perkembangan sama, Ketua PKR Melaka Syamsul Iskandar Akin menyeru Jentera Parti menggiatkan usaha menangkis serangan maklumat palsu di media sosial dan memperkukuh semangat reformasi menjelang PRN Melaka yang dijangka berlangsung pada tahun hadapan. Beliau yang juga Ketua PKR Hantuah Jaya itu berkata, Pakatan Harapan PH perlu bersiap sedia menghadapi taktik pembangkang yang disifatkan sering menggunakan pendekatan penipuan maklumat untuk melemahkan keyakinan rakyat terhadap kerajaan. Katanya, pendekatan pembangkang adalah melakukan penipuan demi penipuan menggunakan media sosial sebagai saluran menyebarkan fakta tidak benar. Syamsul turut memuji komitmen Datuk Seri Anwar yang menurutnya terus menunjukkan kesungguhan bekerja untuk rakyat walaupun sudah berusia 78 tahun. Syamsul menegaskan perjuangan informasi tidak boleh hanya bergantung pada pimpinan tertinggi tetapi memerlukan kesatuan dan semangat seluruh jentera parti. Penggal Don Melaka dijadualkan tamat pada November tahun depan. Bersatu tetap akan meneruskan aduan berhubung dakwaan kewujudan Afwan Bersumpah ST bagi menjatuhkan presidennya Muhyiddin Yassin meskipun timbul dakwaan laporan itu telah ditarik balik. Bercakap kepada Malaysia Kini, Ketua Penerangan Bersatu Tun Faisal Ismail Aziz menegaskan bahawa siasatan kini sepenuhnya berada di bawah tanggungjawab lembaga disiplin parti. Katanya, lembaga disiplin bebas untuk panggil prosiding, siasat dan nilaikan bukti dan kenyataan-kenyataan daripada saksi dan OKT berdasarkan kesesuaian lembaga disiplin. Namun Tun Faisal menegaskan, beliau kekal dengan laporan asal dan menyerahkan proses sepenuhnya kepada badan tata tertib parti. Menurut Perkara 23.5 Perlembagaan Bersatu, sebarang aduan bertudis berkenaan salah laku atau pelanggaran perlembagaan parti oleh mana-mana ahli mesti dirujuk kepada lembaga disiplin untuk siasatan. Mengikut Perkara 23.7 pula, mana-mana ahli yang memegang jawatan tetapi dikenakan tindakan seperti penggantungan, pelucutan atau pemecatan mesti mengosongkan jawatan serta-merta dan jawatan itu tidak boleh diganti sehingga proses rayuan selesai. Pada 25 September lalu, Malaysia kini melaporkan anggota MPT Bersatu, Wan Saiful Wan Jan mengesahkan adanya usaha mengumpul ST daripada ketua-ketua bahagian parti kononnya bagi mendesak perubahan kepimpinan menjelang mesyuarat agong tahunan pada 9 September warisan percaya skandal cari gali mineral yang didakwa melibatkan beberapa pemimpin negeri akhirnya akan menjatuhkan gabungan rakyat Sabah GRS dalam pilihan raya negeri tidak lama lagi. Lapor Malaysia Kini berucap pada mesyuarat warisan kinabatangan ketua penerangan parti itu Muhammad Aziz Jaman mengimbas kembali skandal 1MDB yang membelenggu BN menjelang PRU 2018 dan menyumbang kepada kejatuhan parti itu buat kali pertama. Beliau menegaskan dalam PRU berkenaan BN ditolak oleh pengundi kerana skandal rasuah 1MDB walaupun tiada klip video yang menunjukkan mana-mana pemimpin BN berbincang mengenai rasuah ketika itu. Beliau pernah dilantik sebagai timbalan menteri dalam kerajaan PH selepas PRU ke-14 turut menyindir ketua menteri Sabah Haji Jinor yang didakwa memberikan sokongan kepada bumi suria sendirian berhad, bumi suria, untuk mendapatkan lesen cari gali di kawasan seluas 70,000 hektar di hutan simpan Kalabakan dan Gunung Rara berhampiran sempadan Kalimantan. Bumi Suria ialah sebuah syarikat yang dikaitkan dengan bekas pembantu Perdana Menteri Farhaj Wafa Salvador Rizal Mubarak. PN bagi kita bukanlah ancaman di Johor tetapi kalau kita gagal melihat soal perpaduan ini dan tidak menyelesaikannya dengan baik kita boleh membuka ruang kepada PN demikian kenyataan setiausaha agung Amanah Muhammad Faiz Fazil sekaligus berkata kegagalan menguruskan perpaduan dalam gabungan pakatan harapan PH boleh memberi peluang kepada Perikatan Nasional PN untuk menawan Johor katanya jika perpaduan dalam PH tidak dijaga dengan baik situasi itu akan membuka ruang kepada PN meraih sokongan rakyat. Beliau berkata demikian pada sidang akhbar selepas konvensyen Amanah Johor pada Sabtu. Menurutnya kelemahan PN ketika ini terselah apabila gabungan itu sendiri tidak mampu menamakan calon perdana menteri yang jelas. Beliau berkata Johor sebagai negeri maju memerlukan pentadbiran yang berwibawa bukannya gabungan dan hanya bermain dengan sentimen perkauman. Presiden Gerakan Dominic Lau berkata, parti itu seharusnya kekal dalam gabungan politik yang lebih besar, bukannya memposisikan diri menjadi kuasa ketiga. Katanya, pengalaman lalu menunjukkan bahawa menjadikan kuasa ketiga ialah cara pasti untuk kalah dalam pilihan raya. Beliau mengulas kenyataan Ketua Pemuda Gerakan Pulau Pinang, Tan Zen Zun yang sebelum ini menggesa parti itu untuk tampil sebagai kuasa ketiga. Terdahulu Tan berkata, "Gerakan telah membuktikan potensinya apabila berjaya meraih lebih 1700 undi ketika PRK Tanjung Piai pada November 2019 walaupun berdepan saingan daripada penyandang Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH." Bagaimanapun, Lau memetik contoh bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang hilang deposit selepas bertanding atas tiket pejuang pada PRU15 pada November 2022. Katanya, pejuang yang meletakkan diri sebagai kuasa ketiga gagal menang walau satu kerusi. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.